Kelas SN cukup banyak. Kan, cukup banyak. Kan. Okay, baik. Lepas tu dah highlight tu, pergi ke bahagian line, no? Line. Ha, nampak dah keluar dah. Nampak. Kan. Letak lagi susuri sikit, susun dia. Ada no. Nampak ni semah. Kan. Dia lepas tu pula title ni. Ya nampak lah. Physical lah ni. Schedule versus actual. Ha, contoh. Ha. Boleh tuan-tuan tau? Kan, lepas tu pula, okay, bawah ni pula. Nampak tak? Kan, bentuk dia tu. Lebih kurang kan? Bentuk dia lebih kurang kan? Nampak. So, kita tengok lah. Kan, perbezaan dia. Okay, baik. Kita tengok pula. Cost pula. Cost sama juga. Highlight. Lepas tu, insert. Pilih dekat simbol ni. Oh. Silap ni. Ini bukan ni tiga ni. Silap ni tiga. Salah data. Apa hari 3-1 mana? 3-1-4. Okay, baik. Highlight. Lepas tu insert. Letak akhir nampak tak? Lepas tu sesuai sikit. Ya. Ini financial. Dia faham sekarang ni? Ini apa dia? Financial. Schedule versus actual. Dia faham tak tuan? Ada siapa yang tak faham tak? Kan. Sekarang ni kita tengok. Kita tengok versus dia pula. Dapat tak? Sama tak macam tu? Okay, mula kita ambil dulu physical copy. Nah, kita nak double check ni, nak double check ni kan. Yes, ambil data-data di atas lah kan. Okay, yang ni physical dah ambil. Lepas tu sekarang ni ambil pula financial pula. Ambil yang perancangan sudahlah. Kan. Copy. Copy jap. Salah. Ambil yang ni saja. Copy. Yes. Okey, baik. Okay, sekarang ni kita nak bentuk dia ni. Sama lah dengan ini. Yang kita dapat direct daripada Microsoft Project. Highlight. Insert. Insert line chart. Nampak tak? Okay, baik. Kita sudah dapat dah satu. Sekejap lah, kita auto sikit. Kan. Okay, baik. Lepas tu, kita pergi ke
Chak Thai. Chak Thai. Tiga combo. Jadikannya dua-dua line. Ini pun line juga. Line. Ah, nampak tak? Sekejap. Okey. Nampak tak? Sama ada korang tak? Okay, lepas tu pula nak bagi accessory lagi ni, pergi dekat quick layout lah. Pulang nak ambil layout apa? Ni kah? Ni kah? Nampak tak boleh ya? Ni detail. Okay, ambil ni. Boleh faham tak? Tuan-tuan. Sama tak nampak tu? Sama tak? Kita dapat direct yang macam kita buat minggu lepas. Ha? Minggu lepas kita buat kan? Buat direct. Bentuk yang sama. Ada persoalan tak? Tuan-tuan? Ada apa-apa soalan tak? Ini yang minggu lalu ni. Ada apa soalan tak? Sampai mensip. Harian. Kalau meeting kena tambah tarikh baru dalam SK ke tuan, contoh tarikh meeting bukan 25, boleh? Add on je lah. Contoh katakanlah katakan sini dapat, sini dapat meeting dia. Ataupun sebelum ni katakanlah 17. Insert kan. Insert kolom tadi 17. Tadi 17. 17 3 2024 kan. 2024. Kita kasi highlight sikit sini. Sahara sikit, kata nak tunjukkan bahawa ni ada berlaku meeting. Okey, lepas tu kita track lah 17 dan 3. Sekejap, sorry lah. Kita kena ni undo balik lah. Kosong balik semua, okey baik. Kita dah dapat, bagus lah soalan tadi, bagus lah. Okey, 17 dan 3. Update project. Okey, sekejap. Test date dulu. 17 dan 3. Tujuh belas tiga. Dia dah lock dah. 23. Update project 73 betul. 6 dapat. 56. 56%. Dapat 50. Sorry. Oh, yang ni dia landai lah. Satunya saya kena buat yang tadi tu. Sorry ya. Yang ni perancangan lain. Ha, sini. Macam tadi kan. Tu kata kan. 17. Sini insert kan, dah 17 dan 3 kan, 17 3 2024. Ha, lepas tu kita highlight sikit dia, highlight kan, mention kan, mention kan dia tu, mention ya bahawa ni adalah ni yang buat dia putus nampak ha? Lepas tu kita track lah 17 dan 3 dapat 59. Ha, 59%. Ha, tu nampak tak? Ha. 59%. Ini pun sama juga. 17 dan 3 2024 dapat berapa kewangan? 117230. 117230. Ha. Highlight sini sikit. Boleh faham lah? Meeting 17 dan 3. Macam mana boleh faham tak? Siapa tanya orang tu? Cik Rosli tadi, boleh faham?
no? Yang tadi Cik Rosli tanya tu pun pasal claim tadi kan. Pasal claim lah. Claim ke apa. Lupa saya. Cuba kita tengok. Ha? Cuba kita lihat. Cuba tengok tu. Tu dia nampak tu. Ha, yang tadi kata tadi dia main pasal interim payment kan. Cuba tengok ni. Ha, cuba tengok. Tu. Yang ni detail sikit lah kan. Nampak. Nampak dah tu. Tengok. Cumulative cost. Cumulative cost tadi tu adalah schedule lah. No? Schedule cost. Yang ni pula percentage. Ni percentage. Ni percentage. Percentage daripada atas ni lah. Ha, kan? Ni matematik kan? Matematik kan? Nak dapat berapa percentage ni. Lepas tu actual. IPC cert pula actual. IPC tu. Interim payment cert maksudnya tu. Kita buat masuk. IPC maksudnya interim payment cert. Faham tak? Ada soalan. Okey, soalan macam mana plot percent variance di dalam S curve tuan? Ha ni. Variance ni ni. Nampak ni. Ha ni. Tu formula matematik ya. Tapi tak boleh masuklah, tak boleh. Tak boleh. Highlight dia sebagai line tu nanti negatif pula. Cuba tu tengok bila kita masuk. Negatif menjadi macam mana? Menurun lah kan. Dia sampai persen ni lah. 0.0% saja. Dia mana ada negatif. Jadi kita buat formula lah. Formula lah. 23 tolak 39 dapat 6 lah. Boleh Mr. Marcus? Semakus, boleh tak? Faham tak? Ini cara dapat verin. Boleh faham? Boleh tuan. Tapi jangan kita highlight masuk di dalam ni. Jangan kita masuk di dalam ni. Cuma kita pasal tunjuk satu. Okey. Highlight. Ya, saya masuk sekali ni. Bawah ni nampak ni. Variant kan, saya masukkan dengan variant kan. Right. Lepas tu insert. Nampak? Oh tu. Tu dia. Nampak tak tu? Oh. Mana boleh macam ni? Lepas tu ada negatif pula. Negatif 20, negatif 40. Tak boleh lah, tak boleh. Dia tak sesuai. Memang tak sesuai. Untuk ni lah, untuk kemajuan kerja lah. Biar kita just kita masukkan ni sajalah. Percent schedule dengan actual variant ni biar kita jadikan sebagai reporting dia ni saja. Kan. Reporting dia. Boleh Mr. Marcus ha? Mr. Marcus. Lagi ada apa soalan apa lagi? Ada apa soalan lagi tak? Boleh tuan. Okey baik. Ada apa soalan lagi? Ada soalan lagi. Seling-seling pada ni, you all ni, tanyalah soalan-soalan apa ni. Soalan lagi ada soalan. Okay, soalan. Plus minus this, kira macam mana tuan? Plus minus this, kira macam mana tuan? Kalau ikut matematik ni, mudah lah. Macam macam ni. Okey. Nak kira this ni apa ni? Contohlah kalau katalah. Sekejap contoh kita okay, katalah contoh 13. Negatif 13. Ke mana delay lah negatif 13. 13 bahagi 100 daratlah total duration dapat. Dapat this. Semua-semua ni kan boleh buatlah di dalam tu. Di dalam reporting selalunya
nak convert ni selalunya orang buat dekat apa, seperti summary kan, depan apa, depan progress report lah. Oh, dia dapat tak? 13 bahagi 100, bahagi 100 daraplah total duration. Matematik lah. Betul tak tuan? Cik apa ni, Azamir. Betul tak Cik Azamir? Kan? Boleh faham tak? 13 bahagi 100 darab total duration. Macam mana nak kira persen varian ke jumlah hari? Ha, macam tu tadi. Yang saya terang dekat ni, Azamir tu lah. Ni varian ni. Hei, delay ni. Delay lah, negatif. Kalau negatif, delay. Kalau positif, akhir. Boleh? So far ada persoalan lagi. Ada apa soalan tak? Ada apa soalan tak yang boleh menyelesaikan masalah tuan-tuan? Tanya. Apa yang tuan-tuan nak tahu lagi? Update macam ni lah. Macam saya beritahu lah. Sama juga. Bila kita dapat 59 ni. Yang ni apa? Yang ni adalah update status pada 17. Kan? Pada 17 bulan. 17 bulan lah. Update 17 bulan. 17 bulan. 17 bulan. Format. Grid line. Kan? Status date. Lepas tu. Time. Color. Ha, nampak tak? 7 bulan dekat sini ya. Kan? Ha, lepas tu, jangan lupa. Save as. Ha? 17 bulan tu save as. Ha? 17 bulan. Updated. Bila? Pada 17. 17 hari bulan 3. Ha. 17 bulan 3, 2024. Ha, simpan. Ya? Simpan dalam satu file. Okay, bila dah dapat dah, kita lah ni kita nak tengok pula. Apa ni? Actual pula. Copy. Pergi ke. Kita tumpang lah. Tumpang kolom lah. Paste. Ini 59 ni ada bacaan untuk schedule. Dan apabila dah dapat. Ni pun sama juga. Copy. Paste. Paste. Okay, baik. Kemudian. 17 pada 17 dalam 3. Dah lebih kurang dalam 3 bulan. 3 bulan. Apa yang tak siap lagi? Apa yang dah siap? Let's say lah. Kita kata okay, semua dah siap lah. Ni pun okay, siap. Prelim pun semua dah siap. CNS pun boleh katakan. Oh, ni pun. Roof beam pun siap lah. Kan? 50% kata-kata kan. Contoh. Kita main 100%. Brick wall dah pergi. Kan? Brick wall. Kalau mana tahu kot dia jalan belakang ke apa. Mungkin 10% ke. Contoh. Glass planer pun mungkin dia dah masuk dah subframe. Subframe mungkin 5%. Subframe. Wiring mungkin kot tak jalan apa lagi kan. DB testing pun semua. Jadi. 64%. Akhir lah. 64. Agis 59 akhir. Jadi kita update lah. Kita update kat sini lah. 64%. Bersamaan dengan kewangan tadi berapa? Berapa kewangan tadi? 117 ni 130. 130-250. Tengok, dah menaik dah. Kos actual tu kan dah menaik. Dia dah mendaki dah lampak tu. Nah. Dia faham tak? Varian, ni varian. Kalau varian, varian.
Varian salah, Pak. Virin. Contoh lah kan. Tentu. Semua juga boleh buat lah semua. Entah formula dia. Formula dia apa dia? 19. No. I 19 tolak I 18. Betul ya? Nampak. Dah dapat tak? Ini delay. Akhir. Sama juga. Ini pun boleh buat juga. No? Boleh buat semua-semua. Boleh buat. Ada persoalan lagi? Kan? Lepas tu kita save lah. Kan dah save. Save. Kan? Dah save di bawah tajuk. Inilah lah. Tajuk sebenarnya. Okey, baik. Kita tengok. Cuba kita tengok. Inilah. Contoh-contoh. Kan? Contoh-contoh. Saya tunjuk contoh-contoh projek yang progres laju tetapi payment daripada klien lambat. Ada persoalan lagi boleh tanya? Okey, Cik Azamir. Persen actual berdasarkan claim kontraktor atau certified. Okey. Sebenarnya claim kontraktor pun boleh masuk. Certified payment pun boleh masuk. Cuba tengok saya buat ni. Tu nampak tu. Ok, nampak dah tu. Dia nampak tak? Nampak tu. Certified pun ada. Yang ni final claim daripada contractor. Yang ni payment release. Payment sir. Yang kita perolehi daripada actual apa ni, actual cost tu kita letak sini. Ini sebagai gambaran planning saya, tapi tak lari jauh tu nampak tu. Tak lari jauh, kita tengok. Ini pun tak lari jauh. Tu kena pertimbang lah, retention money lagi, lepas tu forecast 2 minggu. Retention kena retain juga. And focus. Lepas tu pula masa buat jam measurement sheet. Kan? Masa buat jam measurement sheet actual valuation di tapak tu. Mungkin klien tak bagi. Dia bagi kalau ikut. Memanglah kita berhak dapat ni. Berdasarkan kepada program ni. Tapi klien mesti dah nak pegang kan. Sebagai guarantor. Kan dia bagi semua ikut planning ni. Kan dia nak. Kontraktor tu lari malam. Habis lah dia nak retain kat mana kan. Nak retender lagi pun semua. Jadi dia pegang lah. Macam ni lah. Pinjaman apa. Alung lah. Dia nak pegang apa. Pegang si alamat. Dia punya anak kerja mana. Duduk mana. Itu dia macam nak pegang. Boleh? Okay, ada apa soalan bagi? Bagus eh, soalan-soalan tu bagus eh. Bagus. Boleh faham tak? Cik Azamir, boleh faham tak? Persen actual berdasarkan claim kontraktor atau certified payment. Dua-dua boleh. Cert pun boleh. Ini cert yang dikeluarkan oleh arkitek. Nampak? Klien lah, lambat bayar kan. Tak konsisten. Nampak tu? Jadi kontraktor ni saya advisekan kepada dia orang supaya slowkan progres. Keluarkan sedikit-sedikit claim apa ni puruh labor kan. Labor tu keluarkan daripada 3 geng jadi 1 geng saja. Kalau tak klien ni dia sifat dia, oh selagi kita boleh buat selagi itu dia pun tak apalah.
nanti-nanti kita bayar lah kan. Bagilah dekat orang lain dulu. Oh, tak boleh kan. Prioriti pada kita kan. Sebab kita perform nampak tu. Perform very well. Ahead. Macam ahead. Ha, main dekat sini. Kita dah slow down dah. Sebab apa? Payment slow. Ha, kan? Payment slow. Kan? Tak maulah kan? Ha, ni sebab ni. SY eh. Mr. SY nampak. Schedule. Actual lah. Yang ni tak decimal lah. Tapi boleh buat. Tak ada masalah. Kita buat ni pun berdasarkan kepada permintaan klien. Kita jangan terlalu ni lah. Terlalu menonjol sangat kan. Kadang-kadang takut klien ni dia nak guna kita. Jadi kita buat apa yang dia inginkan. Kalau dia minta di semua, kita buat di semua. Kalau dia tak minta, kita buat macam biasa. Yang ni nampak. Schedule, actual, akhir delay dah. Dia kena akan auto semua. Auto semua. Boleh ya? Ada pasal lah ni. Soalan apa lagi? Kan? Cuba kita tengok yang JKM lah. Macam mana dia cara dia update. Sama lah. Kan? Sama sahaja. Kan? Kan? Cara dia update. Sama lah. Sama je, dia tekan ni juga. Project, update project. Kan? Dia update project schedule, progress, physical and financial. Kan? Semua dia dah nyatakan di dalam JKM manual ni. Kan? Siapa yang nak ni boleh PM saya. Kan? PM saya. Nanti kita akan terang, kita bincang. Kan? Kan? Ya, ada lagi tu, ada lagi, ada lagi kan. Bukan setakat kita refer pada JKR ni saja. JKR ni pun dah lama ni, 2010. Kan. Sekarang ni lagi ada upgrade kan. 2010, tapi boleh lah kita nak refer kan. Cuma dia upgrade pun tak banyak, dia upgrade dari segi tu lah. Decimal, reporting, sekiranya dia minta macam mana nak buat S-curve untuk resource, kan, untuk labor. Lepas tu sekiranya dia minta keluarkan weightage cost, lepas tu weightage duration, macam-macam. Okay, baik, soalan. Macam mana kita nak dapatkan financial percent S-curve tuan? Ha? Financial, dapatkan financial percent. Ni dah dapat dah. Maksud tuan ni di mana ni? Di S-curve ha? Dah dapatkan financial. Oh, ha? Oh ni dah dapatkan percentage. Ha, you convert lah. Ha, matematik ke semua ni. Matematik lah. Matematik lah. Nak buat dekat dalam Microsoft Project boleh juga. Ha, kan? Ha, tapi dia ada formula-formula dia lah kan. Ha, tu semua tu masuk ke kelas personal coaching lah. Private coaching saya lah. Ha, boleh ni semua ni. Nak dapatkan ni. Buat satu kolom lagi boleh. Kan? Kalau di Excel ni macam ni lah kan. Contoh ni tu macam ha, nampak dah tu ha, ni persen dia ni. Yang ni adalah schedule, yang ni adalah schedule cost. Ha, schedule cost ni nampak dah tu macam mana dapat. Apa ni? RM bahagi total RM darab 100. RM dan RM bahagi total RM darab 100. Dapatlah persen dia. Dia faham tak? Kan? Ha? RM. Boleh faham Mr. Marcus? Mr. Marcus ha? Dan RM bahagi total RM ni darab 100. Ha, tembak. Nampak tak fasa pemilih saya buat macam tu. K39 bahagi total RM. Total contract price lah. No? Ha, dapatlah percentage. Oh, tertinggal. Okay, baik. Boleh? Kalau Mr. Marcus, kalau you nak lebih advance lagi ke apa semua kan? You boleh PM lah. Siapa-siapa yang
nak belajar lebih advance ataupun nak buat personal coaching, ya. Personal coaching tu dia dia bukan hanya kelas saja, bukan hanya kelas semata-mata, dia hanya dia lebih menyeluruh kepada discussion, merungkai permasalahan, macam mana nak menyelesaikan masalah. Sambil you menyelesaikan masalah kerja, you belajar. Tu in one you dapat. Ha, tarap. Macam you masuk kursus apa ni bagus juga. Cuma kursus ni dia tak gunakan real case study. Ha, macam kalau buat personal private coaching ni, orang lain tak boleh masuk. Ha, contoh macam Markus masuk dengan saya. Markus bayar untuk private coaching dengan saya. Hanya Markus dengan saya saja. Orang lain tak boleh. Dia bukan sekali hidup Markus. Tak. Berpanjangan. Dia tengok package. Package yang dia ambil. Berpanjangan. Ha, kalau projek tu 2 tahun, 2 tahun. You bayar tu 2 tahun. Kalau projek you apa, 6 bulan ke 1 tahun ke. Ikut itu, ikut contract duration period lah. Menyelesaikan masalah. So tak langsung, knowledge you dapat, KPI you berdapat. Lepas tu pula, kan, you dapat better offer ke ataupun apa ni dapat kenaikan gaji ke, kan. So, pulanglah ataupun you nak tukar bidang kan. Pergi ke planner lah, boleh? You tukarlah pergi ke bidang planner. Ha, bidang planner ni lagi mencabar. Planner dengan scheduler ni berbeza tuan. Scheduler dia hanya buat jadual saja. Dia bukan merancang. Kan. Perancangan tu dia dapat daripada orang luar. Tapi planner dia kena lead. Dia kena dapatkan data-data. Dia kena apa ni? Kumpul data-data tu. Sebagai planner ni jawatan dia amat berat tau. Dia kena tahu semua. Kerja SSO pun kena tahu. Triple S, KQC, set engineer, malahan director pun sama. Kan, project manager, macam-macam sama. QS, procurement, contract sama. Ha, tu orang yang planner. Planner ni ialah supaya commander. Dia merancang. Tapi kena pastikan perancangan itu logik. Siapa yang masuk kelas minggu lepas, tahulah. Kan? Critical pass method ni adalah satu rangkaian yang logik. Dia kena logik yang realistik. Nah? Okey, sekarang dapat suku dah. Ada apa soalan lagi tak? Dapat suku. 4:30 kita akan bergambar. Okey. Ada apa soalan lagi tak? Tuan-tuan.